Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Rahayu Ahmad, selaku Ketua Panitia Sekolah Kebangsaan Bandar Anglin, ingin memaklumkan bahawa pada minggu hadapan iaitu 5 April kita akan mengadakan Minggu Bahasa bersempena dengan Minggu Bahasa yang bermula pada 5 April nanti. Pelbagai pertandingan akan diadakan. Pertandingan itu dijalankan mengikut aliran masing-masing, iaitu tahun 1 hinggalah ke tahun 6. Okey, antara aktiviti panitia yang akan dijalankan iaitu tahun 1 membina poskad KVKV. Tahun 2 iaitu membina buku mini, cerita-cerita pendek. Cerita-cerita pendek ini mungkin berdasarkan pada pengetahuan sedia ada. Okey, tahun 3 ulat buku, iaitu membina simpulan bahasa. Manakala untuk tahun 4, okay, awak akan membina menada buku, iaitu dengan menggunakan tulisan berangkai. Untuk tahun 5 pula, iaitu membina buku skrip, kata adjektif. Dan yang terakhir, iaitu tahun 6, akan membina slide PowerPoint, iaitu ayat aktif, ayat pasif, kata adjektif, kata penguat dan tanda baca. Okey, aktiviti atau pertandingan yang akan diadakan itu akan dimaklumkan oleh guru mata pelajaran masing-masing. Okey, pertandingan itu dijalankan mengikut waktu mata pelajaran masing-masing. Jadi, cikgu harap semua murid SKBA dapat menyertai pertandingan yang akan diadakan sempena Minggu Bahasa. Ingat, jangan lupa setiap pertandingan ada hadiah yang lumayan. Jadi, jangan lupa sertailah pertandingan yang akan diadakan pada minggu hadapan. Itu saja pesanan Cikgu Ayu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam sekali kebat selamanya hebat. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada hari ini 5 hari bulan April tahun 2021 kita berjaya menganjurkan Minggu Bahasa Melayu bagi tahun 2021 untuk Sekolah Kebangsaan Bandar Anglin, Sekolah Kluster Kecemerlangan. Jadi untuk makluman semua murid, bahasa Melayu merupakan bahasa komunikasi yang terulung di negara kita, yang mana bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan yang digunapakai oleh semua penduduk tidak mengira kaum ataupun keturunan. Sebagai warga negara Malaysia, kita mesti mempunyai jati diri. Kita mesti mempunyai semangat cinta kepada bahasa kebangsaan kita. Dan untuk makluman semua murid, bahasa Melayu ni bukan saja digunakan di negara kita. Malah kalau mengikut turutan penggunaan ataupun penutur yang paling banyak, bahasa Melayu berada di tempat keempat selepas bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Hindi, dan yang keempat iaitu bahasa Melayu, yang mana bahasa Melayu mempunyai anggaran 300 juta penutur, terutamanya di dunia alam Nusantara, iaitu di Kepulauan Melayu, termasuklah Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Kemboja. Malah bahasa Melayu juga ada digunakan ataupun ada penuturnya di Afrika Selatan. Jadi sebagai rakyat Malaysia, kita mesti menghargai bahasa Melayu, yang mana bahasa Melayu merupakan bahasa perpaduan, bahasa yang boleh mengeratkan lagi hubungan antara kaum,
yang mana negara kita merupakan negara yang berbilang kaum, negara majmuk. Dengan penggunaan bahasa Melayu yang satu, maka kita dapat mengeratkan hubungan silaturahim di antara satu sama lain. Jadi saya mengucapkan tahniah kepada Jawatankuasa Panitia Bahasa Melayu Sekolah Kebangsaan Bandar Anggerik di bawah kepimpinan Puan Rahayu binti Ahmad kerana mengadakan ataupun menganjurkan Minggu Bahasa Melayu ini. Dan sepanjang pelaksanaan Minggu Bahasa Melayu ini, sudah pasti banyak acara, aktiviti, program yang menjurus ke arah penguasaan Bahasa Melayu akan dijalankan. Jadi saya harap semua murid, tak kira tahun 1 hinggalah ke tahun 6, mesti menyertai semua sama ada pertandingan ataupun apa saja acara yang dijalankan, sama-sama kita menguasai agar kita dapat menjadi seorang pelajar yang mempunyai tahap penguasaan Bahasa Melayu yang begitu tinggi. Kita mesti memartabatkan bahasa kebangsaan kita. Jadi untuk tidak membuang masa, dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Minggu Bahasa Melayu Sekolah Kebangsaan Bandar Anggerik bagi tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelam bahasa kebangsaan kita, marilah amalkan ramai-ramai. Bahasalah menyatukan kita semua, kena bahasa dua bangsa. Ayolah mari rakyat semua, bujikan bahasa setia dengan satu bahasa. Maju bangsa dan maju negara, megahkan bahasa kita, bahasa jiwa bangsa. Akanlah bahasa kebangsaan kita, marilah amalkan ramai-ramai. Bahasalah menyatukan kita semua, yakinlah bahasa jiwa bangsa. Marilah ya semua, buktikan taat setia dengan satu bahasa. Maju bangsa dan maju negara, megahkan bahasa kita, bahasa jiwa bangsa.